Okay. So katakanlah kita nak lukis ni lah yang simple. Simple asymmetric drawing, 50 kali 50 kali 50. So kalau kita buka AutoCAD, saya cuba kecilkan and show. Okay, boleh nampak eh? Boleh nampak? Boleh. Okay, so contoh. Okay, saya hidekan ni. Okay, so contohlah awak nak lukis yang segi empat ni. Alamak, kecil lah awak. Boleh kau nampak? Boleh lah nampak? Saya tak apa, saya. Okay, so biasanya dalam AutoCAD ni, awak kena tengok dekat bahagian ni. Bahagian bawah sekali ada isometric drafting. So awak kena setkan dia kepada isometric drafting. So ni kalau saya turun bawah ada sini, slide ni ada. Actually slide saya dah upload dalam author, so awak boleh download lah. Awak boleh sambil-sambil itu awak boleh tengok sekali sambil-sambil saya ajar. Okay, so kalau kata kalau awak, okay, so ni ada punya step-step ni lah. Tak apa, saya terus terang kat sini lah. Okay, saya kena buka. Kita tengok ni, kita nak lukis yang cube ni. So size dia 50 kali 50 kali 50 eh. So first awak tengok dekat plane ni lah. So isometric plane drafting ni, first kalau awak nak lukis yang isometric punya drawing, awak kena onkan dia. So kat sini lah kita kena activatekan dia. So kalau by clicking ni, automatic awak punya line line isometric awak akan available. Ni awak dah tengok dia punya line dia. Dah berbeza dengan kalau awak disablekan dia. Awak disable dia akan jadi petak-petak je. Tetapi bila awak apa ni, awak onkan dia, dia dah jadi dalam bentuk dalam isometric lah. So ni awak dah boleh lukis lah sebenarnya. So sekarang ni kita tengok pula. Okay, dekat objek ni kita nak lukis sebelah mana dulu. So awak kena pilih lah. So kalau so kita ada tiga plane sebenarnya. Kita punya isometric plane kita ada tiga. Kita ada belah kanan, kita ada belah kiri, belah kiri kan? Ni belah kiri kan? Saya boleh lukis kat sini. Tak boleh lukis eh. So kita ada belah kiri. Awak boleh nampak mouse saya kan? Belah kiri, belah kanan dan juga belah atas. So katakan saya nak ambil belah kiri dulu. So awak boleh klik kat sini lah dekat sebelah apa ni, isometric drafting ni, awak ada satu button tiga-tiga ni. Awak boleh klik sini. Dia akan boleh pilih lah sama ada nak isoplane left, isoplane top ataupun isoplane right lah. So katakan saya nak yang left, kalau left ni automatic nanti dia akan tukar. Kalau tengok yang right ni, kalau awak tengok dia punya apa ni, dia punya axis yang available dia hanya apa, 90 dan juga 30 macam yang kat atas ni. Kalau awak tengok yang belah ni lah, yang belah right. Yang belah right 90 dan juga 30. Ni kalau kat awak tengok cursor tu ada warna merah dan warna hijau. Warna merah tu yang 30, yang warna hijau tu 90. Boleh nampak eh? Boleh nampak tak dia punya cursor dia? Yang cursor saya ni kan ada dua garis bersilang eh. Dua garis bersilang. Boleh nampak eh? So ni yang right kalau left sepatutnya yang available adalah 90 dan juga 150. So cuba tekan yang left. Kalau kita tekan left, dia dah yang available adalah warna merah tu adalah 150, yang warna hijau tu adalah 90. Kalau awak tukar kepada yang top pula, awak boleh tengok top kita ada 30 dan juga 150. Ni untuk kalau view daripada atas lah. Okay, so katakanlah kita nak lukis. Kita nak lukis yang ni dulu. Actually kita nak lukis yang ni. Apa ni, kita nak lukis objek ni. Tetapi first kita lukis dulu yang yang segi empat ni.
cube ni, so, saya mulakan daripada belah kiri lah. So kita setkan dia kepada isoplane belah kiri left. So then awak boleh pilih lah dekat mana titik yang awak nak mula. Ambil sini. Awak kena pilih line tu. Klik line, then awak boleh pilih lah dekat mana. Okay, so saya ambil kat sini. And then saya boleh ni lah. Dan saya boleh setkan dia. So panjang dia berapa? Panjang dia adalah 50 kan. So awak tak payah tarik, awak tak payah agak-agak lah. Awak just type je kat sini. Dalam ni, tekan enter. So automatic dapat 50 lah. Then kita pergi ke atas. Ke atas pun sama 50 juga. So kita tekan 50. Tekan enter. Dan awak patah balik pun sama. Tekan 50. Dan turun bawah pun sama 50. So then awak dah dapat complete lah untuk yang belah kiri punya. Then awak boleh exit. Exit tekan escape lah. So dia dah complete dah untuk yang left punya apa ni, isoplane yang belah kiri punya ni lah view. Then kita nak buat yang awak boleh buat bergantung pada awak lah. Awak nak buat belah kanan dulu ke ataupun belah top dulu ke, up to you. So kalau kata kita buat yang belah top dulu, so kita pilih lah, kita tukar kita punya mode kita kepada isoplane top. Awak klik top. Then sama juga pilih line. Okay, saya kecil ni sikit. Then awak pergi sambung lah daripada sini kan. Pergi ke sini. Then awak ke arah sana lah. So tarik 50. Okay. Then turun bawah. Sama juga 50. Then kita ke arah patah balik lah. Patah balik pun sama lah. 50. Dah complete, awak boleh tekan escape lah. Easy, So yang ni yang daripada top. So dia dah set siap-siap. So kalau then untuk yang belah kanan pula, sama juga kita tukar ke arah belah kanan. Then kita boleh sambung lah. Pilih line. Sambung. Okay, so ni 50 juga. Then naik ke atas pun. Sama 50. So, exit. So, kita dah ada dah ni apa ni. Kita punya objek dalam ni lah. Dalam kita ada objek yang ni lah dalam apa tu, dalam bentuk dalam bentuk ni lah, dalam bentuk apa ni, isometric view, isometric drawing lah. So ni yang ni lah, yang apa, yang yang simple punya isometric drawing ni lah. Okay, then kemudian ni kadang-kadang ni awak boleh follow lah nanti. Okay, tapi biasanya objek yang kita kena lukis isometric drawing ni, dia yang lebih complicated lah. So contoh yang macam ni lah, kalau kita nak lukis objek yang macam ni, kita besarkan balik. Okay, contohlah kalau kita nak lukis objek ni, ni objek final lah. So ni objek final, dan ini pula adalah dia punya dalam bentuk autographic punya drawing. So dia ada side lah, belah daripada belah ni, katakan ni left, right, yang ini top. So awak ada yang ini daripada left view. Kemudian ni ada, awak ada right view. Kemudian awak ada daripada top. Okay. So biasanya awak kena start daripada create simple box lah. Ni lah. Apa ni, rectangular punya box. Daripada sini barulah awak boleh pecahkan lah. Awak boleh createkan yang bahagian yang ni lah, yang hilang ni, dan nanti awak boleh trim kemudian. Kemudian awak boleh add bahagian bawah dia. Ni semua kita boleh buat ni lah, step by step. Dan kemudian kita boleh trim mana yang bahagian yang tak perlu. Okay. So contoh lah, sebagai contoh, kalau kita daripada objek tadi yang segi empat sama tadi, kita nak lukis macam ni. So ini dia ada, kita ada 50, katakan ni 50 tak, 50. Kemudian ni awak ada 25. 25 dan ni pun 25.
Dan kita ada 10 sendiri. 10. Dan sini adalah 20. Sini pun 20. So macam mana kita nak buat? So biasanya kita boleh macam okay, so biasanya kita boleh ni lah. Kita nak lukis macam ni. So first kita boleh cari lutut tengah untuk yang ya kita punya objek kita. Ya, ada lagi yang baru join eh. Okay, so saya onkan asymmetric plane saja. Oops. Okay, so biasanya kita nak ni lah, kita kena onkan kita punya tu. So awak boleh tengok lah daripada view mana yang awak nak nak lukis eh. So katakan kita ambil yang ni eh. So kita just enablekan dia punya asymmetric dia. So kena tak enable. Okay, so kalau kata saya okay, so saya ambil belah kiri lah eh. Awak ambil belah kiri dulu. Katakan so plane left. Okay, so saya nak lukis. Saya ambil line, saya buat ni lah. Ni untuk yang kita nak lukis bahagian sini, yang bahagian yang hilang ni. So kalau awak view daripada belah kiri, kalau kata awak tak sure dia punya berapa part, tak tahu dekat mana tengah, itu cara awak boleh mula daripada ni lah. Jadi macam saya mula kat sini, dan awak boleh ambil 25 katakan. Dan awak boleh pergi kat sini. Dia tak lock. So plane ni salah. Okay. So saya mula balik. Biasa kalau awak tak lock dia automatik dia ni lah, awak akan apa biasa ke bawah 25. Dan kita kat sini pun kita 50. 50 sudah habis. Kita dapat line ni. Dan awak view daripada atas pula eh, sebab kita nak lukis ini sini kan, kita nak lukis petak ni yang untuk yang bahagian sini lah. So awak kena view daripada atas. So itu isoplane top, then kita line, kita ambil sampul dari sini. Ini biasa saya masalah nak bagi kena line yang susah. Saya ambil sini. Saya pergi sini 25. Saya ambil 50. Okay. Sudah habis. Bagian bawah pun sama. Mula daripada ni lah. Kita view kanan dulu. View kanan. Okay, turun bawah 25. Sini pun sama 25.
Dan awak dah ada box ni lah, eh, belah kanan. So sama belah kiri masih. So, ya. Okay, so belah kanan sama. Ini kita tengok view belah belah. Belah. Okay, kita belah kanan lagi. So, okay, so dia tak susah nak mula kat sini. Sekejap saya. Okay, so kita turun bawah sebanyak 25. Dan awak ke sini pun sama 25. Enter. So, ni biasa awak kena cuba lah. Then, okay, dah habis ni awak boleh trim mana yang tak perlu. Okay, so saya ambil point center ni. Saya besarkan sikit. Ha, dia awak boleh buang. Bagian sini awak boleh buang. Bagian sini awak boleh buang. Ya, ada tiga line di sini. Okay, apa lagi? Mana lagi? Ini satu lagi line saya tak tambah. View atas tak tambah. Tak apa. Kita delete sini dulu. Dan kita delete sini. So, kalau kita view daripada atas, kita tambah satu lagi line. So, plane top. Awak kena kalau so, plane top. So, kalau so, plane top, oh, naik. Sambung dia. Kalau susah sambung, awak boleh sambung di sini. Oh, tadi. Di sini lah. Nah, dari setengah dia masih susah sikit nak sambung. Ataupun saya ambil line ya. Disable kan ni. Masukkan dah. Boleh. Saya tunggu 25. Saya kena delete balik ni. Dan sini adalah 50. Okay, so dapat line ni lah. So ni kita dapat dah dalam bentuk 2D. Inilah 2D asymmetry. So boleh trim lah maknanya kat sini ada dua ni. Okay, sudah. Sudah buang. Sudah ada ni. So yang ni je lah tinggal. So yang ni pun sama, awak awak gunakan kaedah yang sama lah untuk kita nak nak apa ni, nak dapatkan dia punya bentuk ni. Eh, awak boleh lukis lah. Maknanya kalau mungkin kalau saya biasa saya buat ni lah. Awak contohnya saya ambil line ni, kalau tengok tak contoh kita tengok daripada atas. Kita nak lukis petak tu, eh, dekat tengah-tengah ni 20 dan ada 10 lah. So kalau tu saya buat view top, dan awak boleh mula daripada contoh dari sini lah. Awak pergi ke sini, awak boleh lukis panjang 20, dan awak boleh pergi sini 20 separuh kan, 25, dan patah balik 10, kemudian ke awak ke atas 25 dan okey tu. Ada nanti awak boleh trim lah. So first kita kena lukis tu. Then kita kena lukis satu lagi, kita kena lukis awak kena lukis bawah pula, eh. So satu cara je saya cuba. Kita tengok daripada arah kiri kita boleh lukis. Awak turun bawah 10, awak ke sini pun sama 10, dan naik atas pun sama juga 10 meter. So, awak dah ada dia punya ni lah, dia punya line dia. Okay, so kemudian untuk yang bahagian garis ni, nanti kita kena buat lah, eh.
Okay, so then awak boleh lukis yang belah sini pula. Kita tengok daripada belah kanan. Belah kanan, ambil sama juga. Awak boleh mula daripada sini. Turun bawah sebanyak 10. Di arah sini sebanyak 25. Dan okay, begitu juga yang belah sana lah. Awak lukis satu lagi. Klik line. Turun bawah 10. 10. Dan belah sini 25. Okay, sudah habis. Terus, bila dah habis ni awak boleh trim lah. Mana yang tak perlu. Okay, ni pun saya boleh trim. Ada dua ni lah sini. Okay, dan yang belakang tak nampak ni boleh trim. Okay. Ni pun boleh trim. Ni saya ada pakai dua juga. Saya tak bilang. Tak ada boleh. Okay, so ada soalan?